Tamam. Tamam. Sevecek mamam mı? Don't enjoy your baby. Don't enjoy your baby. Don't enjoy me. Mamam. No way, sekare. Sek, sek, sek. Sek. Mam. Sek. Mam. Baby, what the hell? Sek. Mam. Sek. Mam. Sek, mam, mam. Hoa, sek, mam, mam, homo wa. Homo te? Homo wa. Hold on, sek, mam, mam, mam.